Okey, so saya refresh balik. Dalam jawab ada dua meter. Okey, so yang pertama kita ada standard library method. So standard library method ni apa? Dia adalah method yang predefined, maksudnya yang dah disediakan, yang dah memang ada dalam Java punya application. Okay, contoh method apa dia? Method untuk kita nak print output, method untuk terima input, scanner dan sebagainya lah, macam-macam lagi. So predefined method ni mudah. Macam mana kita nak guna dia, kita panggil sahaja. Kita import library file, create scanner object, kemudian kita guna sahajalah. Yang awak dah pakai dan guna-guna ni pun method lah tu. Okay, contoh kat sini method untuk nak kira square root. Kemudian method macam-macam lagi lah, method untuk print dan sebagainya. Okay, yang kedua user defined method. So method yang programmer create, yang kita sendiri create method ni. Nak buat apa terpulang. Okay, ada setengah method yang dia cuma output sahaja. Ada juga method yang dia kira-kira-kira dan dia print kat situ. Ada juga method yang dia kira-kira, dia hantar balik value macam tadi. Dia buat selection, dia hantar value string balik. Betul tak? Okay, so kena faham yang tu lah. Okay, balik tadi, untuk kita nak create method, pertama sekali mesti dapat benda ni lah. Mesti ada modifier, return type, method name dengan parameters. Okay, so untuk sekarang ni modifier kita pakai public. Public ni maksudnya method ni accessible by benda lain, itu maksudnya. Okay, return type, kalau method ni returning value, so dekat sini kita letaklah apa jenis value ataupun data yang dia return. Kalau dia hantar balik integer, dekat sini integer. Kalau double, double. Returning type ni maksudnya apa yang value yang method tu hantar balik, itu maksudnya return value. Okay, kalau tak ada, void. Method yang tak ada void, yang tak hantar value ni, dia method apa? Contoh method yang dia print dalam tu. Ataupun dia kira-kira dia output dalam tu, tak hantar balik. So void method lah. Alright, kemudian method ni. Method ni ni terpulang as long as dia ikut syarat penamaan identifier. And then parameters. Parameter ni adalah value yang method tu akan guna. Tu maksud dia. Ada setengah parameter, ada setengah method yang dia tak ada parameter, kosong. So mungkin dia tak pakai value, dia cuma output saja, dia print message. Atau kita tengok nanti ya. So bisa dapat benda ni. Tengok contoh ni. Okay, tengok method saja dia, public static void main method. Parameter dia tak ada apa, cuma ada parentheses kosong saja. Kita kena tekan parameter dia. So apa yang dia buat, tengok method body dia. Dekat tu dia cuma print message my function call. So apa yang method ni buat, dia tak returning any value, so dia buat method dan dia tak perlukan sebarang nilai. So parameter dia nah, tak ada nilai dalam kurungan tu. Okay, so apa yang dia buat, bila di method ini dipanggil, dia akan output itu sahaja dan habis. Alright. Contoh yang kedua, public static integer square parameter integer i. So kita tahu dia akan return value integer, nama dia square, dan parameter yang dia ada, yang dia perlukan adalah variable integer i. So apa yang dia buat, cuba tengok kat method body, dia akan gunakan value i itulah. So dia akan return balik i dalam i. Maksud return ni, dia akan perform kalau calculation ke value macam ni, dan nilai tu dia akan hantar balik. Hantar balik ke mana? Hantar balik ke tempat mana kita panggil method tu. Dia panggil method invoke, sebab method call. Baik, apa dia tengok sehari. So, setiap kali method ni dipanggil, dia akan terima value i. Kalau i tu 10, dia akan buat 10 darab 10 dan nilai 100 dia hantar balik. Itu maksudnya. Maksudnya kita subkan benda ni kepada method untuk kira, untuk buat. Kalau tak pakai method, kita letak dalam ni method, kita letak dalam ni, itulah, betul tak? Apa kelebihan method ni? Kenapa nak pakai? Kita letak je dalam ni, usah dia. Ha, dia macam tadi, dia kata kita boleh guna balik method ni tanpa perlu type balik dia punya statement,
Tapi kita boleh bagi value yang berbeza dekat dia. Boleh faham tak? Kalau katalah kita dah type method ni, I darab I ni, mula-mula kita hantar value dia 10. Next time kita nak pakai lagi method tapi value lain pula, hantar nilai I yang baru. Betul tak? Tak ada lagi method dia. Kalau kita nak buat dalam min, panjang pun jadi dia. Okay. So yang ni, dia kata user defined method must be defined inside a class and outside min method. So kalau awak tengok, dia define kat mana? Dalam class, tapi dia define sebelum apa nama ni, min method lah. Okay. So dia define ni my method 1, my method 2. Kemudian habis min, dia panggil, dia define dalam min method, dia panggil pun dalam min method, tapi kedudukan method ni di mana? Cuba tengok. Dia tulis ni method ni kita letak dia di luar daripada min method. Okey? Nanti kita tengok contoh susunan dia macam mana. Itu macam ni lah. Katalah dalam main method ni kita define, kita panggil dia. Contoh dia panggil macam ni kan, my method dia hantar kosong. So anytime dia panggil dekat sini method, so dari segi execution, dia punya pelaksanaan ni bila dia run program kita, bila dia jumpa method call dekat sini, apa yang dia buat, dia akan jump pergi ke method. Kemudian dia perform method ni, selepas habis dia patah balik ke situ. And then dia sambung dengan statement yang berikutnya. Itu macam dia. Boleh faham? Okay. Baik, cuba tengok satu simple method. Get this display message on the screen. Public static void display message. So, setiap kali awak tengok method, kena tengok pertama sekali apa dia punya return type, nama dia dan apa dia punya parameters. So, dalam case ni return type dia void, parameter dia adalah null. So dia tak hantar sebarang value, itu maksud dia. Okay, so apa yang dia buat, dia akan cuma message sahaja. So dalam case ni bila tak ada return type, tak ada statement return lah dalam method body tu. Kalau ada return type kat sini, integer ke apa-apa, dalam method tu mesti ada statement return something. Dia faham eh? Okay. Seterusnya. Okay, public static void main. Baik, kemudian dekat sini, yang ni dalam min ni dia panggil, ni method, dia panggil method, method definition tu di atas sebelum min tu lah. Boleh faham tak? Dekat sini dia define lah, katalah apa tadi, public, ni dia return, okay, katalah dia return integer, return integer bla bla bla, nama dia kat atas tu lah, definition dia tu. Right? So apa yang dia buat dekat sini, dia akan panggil method, nama dia sum, okay. Dan value yang dia hantar ke method tu untuk method diguna adalah 10 dan 20. Boleh faham? Okay. So, ini method dia. Apa yang method ni buat sekarang ni, okay, dia tak return value tapi dia ada parameter. So, parameter yang dia terima dia akan guna pada variable integer x dan y. Which is dia akan ambil x tu 10, y tu 20 ikut susunan dia. Boleh faham? Dan apa yang dia buat, dia akan print x tambah y. So dia akan keluar, kalau 10 dan 20, dia akan keluar 30. So dia tak return value sebab method ni dia perform dekat situ habis. Boleh faham tak? Boleh faham tak? Alright. Okay, so invoke the method ni yang ni lah. Invoke ni maksudnya kita panggil dia. Kita panggil method tu. Bila kita panggil method, maksudnya execution akan pergi ke method tu. Selepas dia habis, dia patah balik ke main lah. Alright, kita tengok bila ada banyak, kita contoh eh. Okay, so dia patah balik kepada dia punya define method lah. Public, static, dia punya modifier, kemudian return type, method name dengan parameters. Okay. So yang ni penerangan lebih detail tentang method modifier tu.
So public means that the method is publicly available to code outside the class. Maksud dia, kalau kita ada kelas lain yang nak guna method ni, boleh. Dia public. Dia boleh access daripada kelas yang lain. File jawapan yang lain, maksud dia. Okay. Static means that method belong to the class and not specific object. Maksudnya dia umum lah, bukan specific object sahaja tu static. Kemudian return type yang tadi tu lah. So based on value yang dia nak return, kita tulis. Kalau tak ada, void. Kemudian method ni, nama method, parameters. Dia kata methods can be capable of receiving argument. In this method does not receive any argument. So methods are empty. User also have to check the number of parameter together with the data for each parameter. But parameter ni dia kena hati-hati sebab bila kita nak call method, kalau macam ni method ni tak receive value. So bila kita call tak hantar value lah. Kalau dia receive value, bila kita nak invoke method, contoh macam kat atas ni, dia receive value kan. So bila kita nak panggil dia, kita kena hantar value. Kalau tak hantar value tak boleh lah, dia nak guna value apa tu lah. Ha, berbeza dengan kalau dia nak macam ni, dia memang tak perlukan ini value, so kita panggil sahaja. Kita tengok contoh yang banyak nanti. Alright, so tadi return type. So kalau void, maksudnya does not have a return data type. So kalau ada data type dekat sini, so dia akan return data ikut data type dia. Dia return kat mana? Dia return data ni, dia return balik dekat dekat mana dia panggil tu. Okay, tengah tengok nanti, jangan risau. Baik, sekarang kita tengok contoh ni eh. Kalau tak nampak. Dia kembang tulisan ni. Okay. So. So dekat sini. Dalam apa nama kelas dia, nama dia simple test method. Okay, ni kelas biasalah, kita letakkan nama kelas. Kemudian dalam main ni, kalau tengok dia punya main method dia simple, dia tiga line saja. Okay, so dekat sini kalau tengok memang tak ada import apa, tak ada import Java file, import Java util, scanner apa tak ada sebab tak ada input. Okay, so apa yang dia buat dalam main ni, mula-mula dia akan duduk dekat sini. Apa yang dia buat, dia akan system.out.print, dia akan print hello from the main method. So dia keluarlah output dia hello from the main method. Betul? Kat screen. Kemudian apa yang dia buat, dia akan panggil method display message. So ni kita kata method invoke, kita panggil method ni. Okay. Dan kalau tengok dia panggil method ni, parameter dia tak ada value yang dia hantar. Okay. So bila dia panggil method secara automatic, execution sekarang akan jump ke sini. Jump ke method body, method tu. Okay. So bila dia jump ke sini, then dia akan perform yang ni lah. So dia akan perform, method ni tak return value dan dia tak perlukan any value. Okay, apa yang dia buat, dia cuma output saja. Hello from the display message method. So dia keluarlah output hello from display message method. Okay, selepas dia habis method ni, execution akan ke mana? Akan patah balik ke main balik. Anggap macam kita buat sub-sub kerja kita dalam main. Pergi sana, dah siap main balik. Pergi sana, main balik. Macam tu lah. Okay, so dekat sini dia akan print balik back in the main method. So output dia akan jadi macam tu lah. So yang ni dia perform dalam main, yang ni dia perform dalam method, yang ni balik-balik ke main. Jelas? Okay. Katalah dia nak perform balik output message hello from display message method ni. So kalau nak kita buat kan, kita panggil lagi sekali dia kat ni. So display message, panggil lagi. Dia patah balik ke method tu pula. Boleh faham tak? Itu kelebihan method. Jadi kita minta nak guna, kita panggil sahaja. Dan kalau kita nak guna dengan different value, kita hantar value yang berbeza. Okay? Baik. Cuba tengok contoh ni pula. Okay, ni kita akan tengok dia punya susunan dia, flow dia eh. Okay, so kelas ni nama dia Deep and Deeper. Okay, so apa yang berlaku dalam dia punya main method ada tiga line juga. So mula-mula dia akan perform statement pertama, so dia akan keluar output I am starting in main.
Seterusnya dia panggil method deep dan value dia null. So bila dia panggil, equation akan pergi ke sini. Okay, method ni buat apa? Okay, so dia akan start dari sini lah. Apa statement yang pertama dalam method tu. So method ni akan keluar message, I am now in deep. Okay, itulah output dia, I am now in deep. Betul? Kemudian dia recut pula yang kedua. So yang kedua ni dia panggil pula method lagi. Nampak tak? Method dalam method. Okay, so bila dia panggil method deeper ni pula, execution akan bergerak ke sini. Okay, dan bila kat sini sekarang dia akan print, I am now in deeper. Okay, keluarlah output dia, I am now in deeper. Selepas habis, dia ke mana? Dia akan patah balik ke tempat yang dipanggil. So yang ni dia akan patah balik ke sini. Dia sambung di bawah dia. Sebab dia panggil kat situ jadi, betul tak? Deeper ni. So dia akan print pula, now I am back in deep. Selepas tu habis dan dia akan patah balik ke main balik. Now I am back in main. So output dia, I am starting in main, now in deep, now in deeper, now I am back in deep, now I am back in main. Boleh? So boleh nampak tak macam mana flow program kita sekarang ni, dia structure dia kalau ikut masih lagi sequence lah. Dekat main tu sequence, dekat method ni pun sequence semuanya. Betul tak? Tapi susunan flow tu dia dah start dia pergi method, start patah balik dan seluruh, dan itulah seluruhnya. Boleh? Boleh faham tak? Boleh lah. Alhamdulillah. Sebenarnya tak susah pun. Method ni benda tu je. Yang nak jadi, bukan susah, yang nak jadi kita nak kena fahamkan kita nak guna method ni nak buat apa. Apa value yang kita nak bagi dekat method. Apa value yang method tu hantar balik. Yang tu nak kena faham. Tapi konsep method sebenarnya macam ni lah. Kita nak sub-sub kerja tu je. Yeah? Baik. Ada nak tanya apa sampai sini? Yang penting flow education ni awak kena faham eh. Education flow of apa kata-kata program yang dengan method ni. So awak boleh pergi dalam method, ada method, ada method, ada method lagi, then dia patah balik. Eh? Dan dalam method ni, okay, yang kita kata tadi structure tadi, sekarang semuanya sequence. Kalau tengok contoh yang video tadi, dalam method dia ada selection. Betul tak? So awak boleh gunakan method ni untuk every structure. Kita dah belajar dah, selection, looping, array, semua boleh guna dalam method. Mungkin awak buat assignment nanti, awak dah faham method, untuk nak input data dalam array, awak pakai method. Panggil nama dia apa? Input array method tu. So, letak dia di bawah, bila dia panggil, dia akan input dalam method. Array tu, method tu awak pakai looping. Instead of semua dalam main, awak pecah-pecah. Betul tak? Boleh cuba nanti. Okay. Okay, dah sikit lagi time. Baik. So, kita sambung eh. Explain method return type based on method value. Okay, sekarang kita nak tengok tentang return type. Okay, method return type based on return value. User defined method are methods that the user create. Samalah dia abang tadi. So, kita yang create method ni. To execute the method, you have to call or invoke. Kita kena panggil method tu. Okay. Two general category of method. Kita ada void method dengan value returning method. So void method ni dia simply perform a task and then terminate. So dia buat sahaja apa yang dia perlu buat dalam method dia. Sebab tu habis. Bila habis, execution akan patah balik ke method call atau method invoke. Okay. Value returning method, dia akan hantar balik sebab any value. Katalah kita set integer, dia hantar balik integer. Dan bila dia return value, dia akan skip certain part of the apa nama ni method tu lah. Kalau tengok contoh tadi, dia buat selection tu lah. If age besar pada 18, dia akan return. If age kecil pada 18, dia return minor. Betul? As dia return adult. So bila umur dia kurang pada 18, dia akan return minor, which is automatic execution dah keluar daripada method patah balik ke, dia dah skip bahagian else dia, betul tak? Maksudnya, bila dia jumpa statement return, automatic dia akan patah balik ke method call. Dia tak value, itu maksudnya. Return type method, itu value returning method. Ok?
Okay. So untuk void method, dia tak ada return statement. So tak ada return dalam statement kita. Kalau ada return, dia akan jadi error. Sebab awak set method to void, cuma-cuma dia hantar value, tak boleh. Eh? So dia punya standard, kita kata form dia, bentuk standard dia, dia punya ni, dia punya method header, semua modifier apa semua tu, kemudian followed by method body. Walaupun satu statement kena letak bracket. Sebab dia macam main method juga. Main method kena ada bracket ke? Sama lah. Eh? So mesti ada curly bracket ni. Baik. So dia adalah void. Contoh, ha, ni lah. Public void my method. Eh? Okay. So a void method and accepting no argument. Baik. Void method, awak tahu, dia tak return value. Tu maksud dia. Kemudian accepting no argument maksud dia, dia tak perlu sebarang nilai. So bila kita panggil method call ni, ni method call, dia tak hantar sebarang value. Tu maksud dia. Dia hantar null, parentheses kosong sahaja. Okay, boleh faham? Dia adalah avoid void method with no argument. Tu maksud dia. So kita panggil method ni tak hantar value, apa yang dia buat dia akan print sahaja dan habis. Tu maksud dia. Simple. Ni method yang paling simple. Baik. Yang kedua, void method accepting argument. Sama dia masih lagi void, dia tak return any value, tapi dia akan receive value. Kalau tengok dekat sini, dia akan, bila kita panggil dia, kita hantar value 2 dan 3. So dia akan terima. Dekat method header kita mesti ada parameter. Dalam kurungan tu ada parameter. So bila ada parameter, maksudnya dia receive value. Boleh faham? Dia nak guna value ni untuk apa? Terpulang. Dalam game ni dia nak guna untuk dia nak tambah. Dan selepas dia tambah, dia tak return. Dia akan print dekat sini. So selesai kerja dia. Dia tambah, dia papak. Habis kerja, then habis method. Tak perlu return value. Unless kalau dia nak return balik sum ni ke main dan nak guna untuk benda lain. Dia faham tak? Kita akan tengok contoh nanti. So ini contoh kedua, void method with accepting argument. Apa dia receive value. Boleh faham? Beza dengan tadi kan? Boleh? Ada dua contoh ni je lah. Eh? Okay, ni contoh ketiga. Tapi bentuk yang sama macam tadi, void method accepting no argument. So nak tahu no argument tak no argument, cuba tengok dekat method call. Dia tak hantar value dan tengok dekat method header kat sini. Dalam parameter tu tak ada apa-apa. Jelas eh? Okay, dia mesti consistent, sepasang. Kalau method tu tak hantar value, dekat method header yang terima pun tak boleh ada value. Boleh faham? Jangan tiba-tiba sini ada, sini kosong, tak boleh. Ataupun di sini kosong, di sini ada parameter, tak boleh. Dia jadi error lah. Okay, so method ni buat apa? Method hello ni dia print hello, habis. Then method welcome, print welcome, habis. Method Malaysia, print Malaysia. So inilah output dia. Kalau nak ikut tak macam method, print je kan. Tapi nak tunjukkan method dia bagi faham dulu. Saja nak buat bagi rumit. Tapi bila awak punya pengiraan tu kompleks, terutamanya macam assignment awak tu, kalau awak runggup semua dekat main, awak akan perasan panjang, betul tak? Awak nak input dah satu loop, nak display dah satu loop, nak search satu loop lagi. Kalau awak sudah kepada method, awak boleh kurangkan dia kepada mungkin 5 line sahaja dalam awak punya main. Yang lain tu duduk dekat method. Betul tak? Haa, kita cuba tengok. Okay. So yang ni void method accepting argument. So dekat method call ni, kalau tengok dia panggil dan dia hantar nilai 5. Kita boleh hantar variable, jadi dia hantar value. Kalau nak hantar variable, kita lah variable 6, number. So dalam tu tulis variable dia, yang dia hantar variable dengan value dia. Tu maksud dia. Dapat eh? Okay, so kat sini dia panggil, tapi method ni void, tapi dia ada argument. So argument dia, value 5 ni dia akan letak pada variable number. Awak nak pakai, katalah dekat sini kita hantar number pun boleh. Maksudnya yang dia hantar sama nama variable, yang diguna sama pun boleh.
Tak ada masalah. Tapi kalau nak mudah dengan kita, kita bezakanlah. Baik. So dekat sini dia akan receive value 5 letak dekat variable number. Apa yang dia buat, dia akan print dan dia keluarkan variable 5. Kat zoom. Okey, jelas? Dia tak return value, dia perform kat sini habis. Okey. So output dia mula-mula dia print hello, kemudian dia print the value is 5. Kalau dari segi execution, yang ni dekat main, yang ni dekat method. Dekat method display value. Betul? Okay. Contoh seterusnya. Vote method and accepting argument. Okay, ni panjang sikit. Baik, sekarang kita tengok eh. Okay, sikit lagi eh. Integer X 10, kemudian dia print benda ni. Dia keluarlah kat output tu, I am passing value to display value. Kemudian dia panggil method display value dengan nilai 5. So bila dia panggil ni, execution akan pergi ke sini. Dan dia hantar nilai 5, 5 tu masuk dekat variable number. So sekarang apa yang dia keluar, dia akan print the value is 5. Betul? Okay, selepas dia selesai, dia akan patah balik ke next statement dalam main. Sekarang dia panggil sekali lagi, tapi dia hantar value X pula. Which is X adalah 10. So bila dia terima, 6 tu dah jadi 10. Betul? Patah balik ke sini. Dia hantar pula X darab 4. Which is X adalah 10 darab 4. 40. So dia hantar 40. Kat sini dia akan print 40. Patah balik ke sini pula. Dah habis, habis. So now I am back in main. So output dia adalah I am passing value to display value. Kemudian, the value is 5, the value is 10, the value is 40. Now, I am back in main. Betul? Mana output dia? Ha. So, boleh faham tak macam mana execution tu? Okay. Once bila awak faham execution ni, sebenarnya awak dah faham dah method. Cuma lepas ni nak practice macam mana cara nak create method tu. Apa benda yang kita nak buat method. Apa value kita nak hantar. Dia perlu return value ataupun tak. Itu sahaja. Once bila awak faham method ni sebenarnya, awak boleh simplify awak punya main function tu ke dalam bentuk yang simple, organized dan cantik sahaja. Alright. Tu kita akan sambung kemudian nanti. Ada apa soalan? Ada soalan tak? So saya harap awak fahamlah method ni eh. Boleh nak apply dalam assignment awak. Tapi tak wajib lah. Kalau tak faham, tak jalan buat hari dia slow je. Okay, so kita akan sambung kelas kita hari Khamis. Kalau tak faham method, masih lagi tak faham, tolong bagi faham lah. Mereka tanya saya apa boleh, nak jumpa lagi cikgu awak, mana dia boleh. Ada satu lagi, saya tak pasti dah keluar announcement ataupun tak, tapi ya, dah beritahu lah.